Hari ini saya melihat bagaimana di Johor Bahru kita sudah boleh gabungkan berbagai-bagai persatuan dan kumpulan. Kumpulan bukan kerajaan, NGO, persatuan-persatuan boleh datang bersama menyokong acara yang dianjurkan oleh satu lagi persatuan, iaitu Befrienders. Kerja Befrienders ni bukan kerja yang senang, kerana mereka kena seorang diri memberi layanan secara mesra kepada mereka yang bermasalah, yang menelpon mereka. Kerja mereka tak senang. Kerja ini dilakukan bersendirian melalui telefon, dan sekiranya satu kerja yang sulit, tak boleh dihebah-hebahkan sangat, kerana kalau dihebahkan mungkin orang tak mau mengadu dan bercakap kepada Befrienders. Jadi saya rasa patut kita memberikan sokongan kepada Befrienders. Bagilah tepukan kepada Befrienders yang memang begitu perlu, kerana kalau kita nak mengadu, takkanlah kita nak mengadu buat advertisement besar-besar melaung di tepi jalan, itu dah lebih dah tak boleh ditolong lagi kan, kena hantar ke tangkui ke pula kan. Itu kalau tak kita buat luar. Sebab itu Befrienders merupakan satu perkhidmatan yang diberikan yang memang perlu dalam masyarakat ini. Sebagai masyarakat bandar, ini memang banyak masalah. Saya pun sendiri banyak menemui masalah-masalah yang datang meminta pertolongan dan sebagainya. Jadi saya ucapkan banyak terima kasih kepada tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang saya percaya bila kita semua memberi sokongan kepada Befrienders pada hari ini, mereka akan lakukan tugas mereka dengan lebih baik lagi, dengan lebih bersemangat lagi. Midnight, 365 days a year without fail.